Hey you guys, welcome back to my YouTube channel. It's your boy, Kalish Aiman. Okay guys. Okay, so boy ni aku pun lupa main the mimic, aku menang guys. Nampak tak nama aku? Okay, Aiman 197. Tukar skin, lagi skin baru tak? Kita cari guys. Wish banyak ah tanah ah. Tanah mimik seram. Kita nak. Lah. Raven. Skin aku noob. Oh, kena terbalikkan. Ni skin aku. Ya. Baiklah. Kita nak awal lah. Okay guys. Baiklah. Ish, susah nak awal lah. Sekejap Ya. Sekejap. Boleh lah. Sini je. Buat sini. Haa, ni pun boleh. Okay, skip. Aku jadi nenek tua dalam kaki. Ha, diru. Ya, ni lompat. Nani. Apa ni? Mayor tu apa? Ush, cantik betul skin dia. Silent. Nombor. Kita panggil dulu. Yay. Assalamualaikum. Ni quest ke dah. Assalamualaikum. Tak ada orang. Tak ada orang lah guys. Ish, boleh beli. Bawa sekali lah. Aku suka rumah studio. Nice hat.
Thanks. Boy, aku tak kunci lagi dah. Okay. Buat dekat sikit. Tekan baby. Ni buat macam baby sikit. Apa aku duduk? Ui, kau siapa? Itu orang semalam aku jumpa lah. Uish, nombor 12 terbakar. Mana orang cari? Hai, Tats. Oh, I'm. Oh, ni. Oh, ni lah. Dah ada aku lali. Oh, dah rumah ni dekat je. Dah mana kanan, dah mana tahu. Tak apa lah. Aku tak ada nak tahu. Gila. Kadali. Kadali. Nak kuda. Nak kuda burung. Location. Kita nak bawa laju, laju. Laju. Jauh lah. Nak ke situ. Kan lah. Bukan. Mana ni rumah kau? Ni motor. Dah masuk lah. Nanti tiba-tiba aku kasi. Bas. Ada menunggu bas. Jadi bas. Beep beep. Then you're wrong. Okay, bye. Hey, why do you escape? Panjat sikit. Apa dangernya? Apa dangernya? Ya. Ya. Ui. Danger lah. Betul lah dia kata danger. Tinggi lagi. Danger gila. Kalau kita duduk macam ni. Dah lama kita pingsan. Terbang sampai langit. Sampai berputar-putar. Jangan berputar-putar. Sana, sana, sana balik. Sana, sana. Lari. Ya. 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 Danger gila. Uya. Lamanya. Kuya. Kenapa dah berputar-putar? Tak tinggi pun. Rendah je. Ini benda tu dah hilang. Lemah. Nice. Nice, eh. Thanks. Wui. Kau kat mana ni? Wui.
Oi, apa benda ni? Jadi nenek tua dulu, okey? Aku dah tua. Kita bagi dia sidin. Ui, kenapa tak tenggelam? Apalah. Bagus. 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 Bukan depan pula, bukan kat belakang ke? Laju sikit lah. Oh, dah laju. Eh, bukan. ATV dulu yang dekat. Bukan ni. Kau lalu kat pasir je. Hui, tak buat apa-apa pun dah terbang. Eh? Hehehe. Ada orang keluarkan duit. Ya. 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 Ui, tinggi dia nak macam tadi kot. Dah putar-putar. Ya. Uish, uish, uish. Dah putar-putar-putar. Putar, putar, putar dah. Ah. Uish, aku kat mana ni? Takkan aku kat jamban? Aku kat jamban lah. Jamban warna merah. Wow, cantiknya jamban ni. Ui, tak ada kudu. Belajar aku je kudu. Ni lah je kudu. Eh, bukan ni. Eh, bukan ni. Haa, ada kuda. Bukan ni. Kuda warna hitam. Ni. Nani. Hei, kau nak tulis? Ni. Ni, nani, nani. Nani. Woi! Ni. Kau betul nama dia nani. Hei, boleh. Wow, betul nama dia nani. Teket, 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 teket. Eh, rumah apa ni? Oh, ni buat rumah kudu. Perlu. Ih, teket je. Eh, eh. Oi, nak. Izzy. Nak, nak pergi. Ush, ush, ush. Tahir pula. Ay. Ya, ya, ya. Oh my God. Ni buat rumah kuda. Apalah kambing. Kambing? Nani? Kuda Nani. Jom masuk ni. Bye-bye. Bye. Nani. Bye, Nani. Pada muka. Nama kau Nani. Tengok kuda ni. Kuda Nani dah hilang. Masuk sini.
Uy, uy, abounded. Uy, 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 uy. Nothing. Nani? Kita masuk sini. Uy. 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 Ke depan. Uy, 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 uy. Uy. Guys. Kalau aku planting dalam aku pensel. Ah, ni bawa tu. Wee. Woo. Ush, nak. Oh, dah pukul 5. 5 pagi. 5 AM. 5:15 AM. Tengok tepi tu. Nampak tak? Ah, dia duduk. Wah! Bawa je nak terkejutkan kau. Nanti kau lemas. Kalau kau lemas, nanti kau tak ada pada muka. Oi, jangan lemas. Eh, kau betul-betul ambil. Aku nak main letak lah. Wow, daun. Sini macam tadi. Sini lah. Mau fokus sikit.
Bella. Bella dengan elefant tu. Biar aku jadi elefant. Apa ini? Elefant. Nama aku motor tayo tuyul tu motor tuyul tayo woi motor tayo nak bawa bersih coba yes tu juga woi apa ini motor boleh masuk eh? Oh, iya. Wih, jangan bergerak lagi. Wih, mampus kau. Sorry, aku tutup kamera. Anjing kayu. Dok bu. Dok bu. Itu nama rumah tu. Dah tak. Takkan aku tak kunci ke? Dulu aku mau guna movie scene. Sekarang dah best. Ini mari record dia. Buka kunci ya. Ini pun nangis sikit. Apa ke sini? Ui! Ui, ini aku masuk. Kunci aku. Orang dulu. Shower. Takkah shower pun ada security? Orang mandi pun boleh, orang boleh tengok lah. Buka sikit. Okay lah sebenarnya. Botol susu lah. Tak ada ke? Nani lah. Tak nak aku nak jadi YouTuber kena use komputer. Apa dia? Tak ada apa ni. Dah tukar? Push ada bunyi. Cepat sikit. Oi. Banyak gila.
Uy, au. Aku jadi dia boleh tekan. Eh, tutup. Okey lah. Kita... Gif. Kita try game lain pula. Zombie uprising. Kita kena foto ni. Tak payah fokus. Sekejap kan aku. Wih, hard mode.
Yeah.
no. Aku tengah cinta saya pergi ke tempat. Kenapa ada yang berlaku? Hei, kau buat aku terkejut. Hei, tukar tempat ni. Hei, cepat gila tadi. Nampak tak? Bulan ke bawah. Banyak masalah. Orang pukul lepas. Yes.